Mereka akan lebih kenal cikgu mereka, mereka lebih kenal kawan-kawan mereka, mereka kenal subjek setiap setiap bab, chapter, bahagian, tajuk-tajuk besar dan kecil dalam setiap bab, setiap subjek mereka kenal, tapi mereka tak kenal Allah. Satu, banyak orang komplain kenapa anak saya tak ada adab, kenapa anak saya lawan cakap saya, kenapa anak saya macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Sebab sistem pendidikan kebangsaan tidak menyediakan jawapan kepada persoalan yang sedang berlaku hari ini. Kan? Satu, sahabat-sahabat, dengar pesan saya baik-baik, saya panjangkan kepada tuan-tuan puan, saya sampai kepada diri saya dulu. Anda dah tahu dekat depan anda ada 1001 persoalan. Kenapa anak saya macam ni, macam ni, macam ni. Dah tahu dah, anak kamu masih lagi baru 7 tahun, 6 tahun. Tapi anda dengar cerita orang, anda tahu dah persoalan itulah. Persoalan yang akan membandai, akan melandai kehidupan anda nanti bila anak anda makin besar. Ha? Sebab sistem yang ada tidak membawa satu perkara paling besar, mentauhidkan Allah. Saya tanya, mana Quran, mana sunnah dalam sistem pendidikan kebangsaan? Kat mana letak duduk? Musabakah? Pertandingan hafazan? Pertandingan nasyid? Pertandingan cerita tentang sirah Nabi? Kat mana letaknya Quran dan sirah Nabi, sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sistem pendidikan kebangsaan? Mana lagi penting? Admes, sejarah wajib lulus berbanding agama. UPSR, penilaian sekolah rendah, perbezaan darjah 6, perbezaan darjah 5, darjah 6. Kat mana letak duduknya agama? Ada perbezaan agama tak? Allah Akbar. Untuk masuk sekolah asrama penuh SBP, anda perlukan 5A, anda perlukan 6A contohnya. Man? Tapi kedudukan agama tu kat mana? Ada di tarik, ada di pantau, ada tak di disukan tahfidz seorang pelajar? Kita tak ambil tahu, tuan-tuan. Sebab itu bila mereka melepasi, mereka melepasi sekolah rendah, mereka masuk sekolah menengah dengan TikTok, khususnya TikTok, mereka akan tergadai iman mereka. Main IG, main Facebook, saya dengar cerita paling banyak TikTok lah. Terbuka sana, terbuka sini, bini orang buka tudung dan pakaian, pakaian penuh aksi. Ini banyak berlaku. Saya dapat maklumat terlalu banyak. Pelajar tahfiz pun buat benda sama. Kenapa itu berlaku? Pak Riz, kalau sistem pendidikan kebangsaan itu longgar, bagaimana sistem pendidikan pondok? Sistem pendidikan pondok ini hebat, tuan-tuan, sangat hebat. Hanya perlu disentralisekan, perlu disamaratakan, perlu diduduk, perlu duduk sama-sama bincang, kan, supaya sistem itu dapat dibangunkan yang jauh lebih baik, lebih kemas kini. Guru-guru kurang pengetahuan pun, dia ada ilmu besar, tuan-tuan, tapi dia tidak ada ilmu bagaimana nak mengajar. Itu cabaran besar untuk sistem pondok yang kurang diberi perhatian. Dan cikgu-cikgu sekolah seluruh Malaysia, daripada tadika, tuan-tuan, daripada tadika kemas ni, daripada sekolah rendah ni ke sekolah menengah, pedagogi diajar kepada guru-guru. Sistem mengajar itu telah diberi kepada guru-guru, diberi tauliah, diberi pengiktirafan. Tapi sistem pendidikan pondok yang sangat hebat, luar biasa, yang telah melahirkan para ulama luar besar kita, hari ini diuji dengan cabaran besar. Dan ustaz-ustaz yang habis kemudian mengajar, mereka tak ada pedagogi itu, mereka tak ada teknik itu. Sedangkan ilmu mereka ada. Sayang, satu kerugian yang sangat besar sebenarnya.